Ibu mana yang tidak pernah mendoakan kebahagiaan anaknya? Begitu juga buat Sri Muhammad Ail yang mengharapkan anak lelakinya yang dijangkiti kuman di bahagian otak kembali sihat. Tuan Muhammad Faiz, Tuan Mansur, anak bongsu daripada enam beradik itu pada mulanya mengalami demam panas sebelum diserang kekejangan 2 bulan lalu. Asalnya demam 2 hari je. Lepas tu kena tu pakai kena tak khabar selalu. Lepas tu dia macam ni penyakit Adam. Penyakit dan macam nak kata ada 100,000 orang, 4 orang kena. Untuk budak-budak dah. Dia macam nak komen tu antibodi tu. Tak ada lawa. Tak ada nak bergerak lah gitu. Kita harap dia ni sembuh seperti sedia kala lah. Supaya kanak-kanak lain lah. Sebab dia ni normal. Boleh pergi sekolah pula lah. Itulah. Ketika menerima rawatan selepas dimasukkan ke unit rawatan rapi ICU, anaknya hanya bergantung kepada mesin oksigen selama 28 hari sebelum dibenarkan pulang. Kini, anaknya itu terpaksa bergantung kepada susu khas dan memerlukan penjagaan rapi terutamanya pada bahagian lehernya yang ditebuk bagi mengelakkan jangkitan kuman pada paru-paru. Setiap bulan, dia dan suaminya perlu membelanjakan kira-kira RM1,500 untuk keperluan lampin pakai buang, susu khas serta peralatan lain. Walaupun berdepan dengan kekangan kewangan, mereka sekeluarga tetap menjaganya dengan penuh kasih sayang dan mengharapkan anak bongsu ini kembali sihat.